Kerajaan bagi duit allowance sebanyak 300. Tapi kita buat baju habis 200, hak lebih boleh belanja tak? Boleh. Duit allowance belanja 300 tapi dah buat benda lain, duk beli benda lain dulu untuk bayar sama ekor dan cukai jalan. Lepas tu duit lain kita buat baju. Ada kawan saya ambil duit allowance dah beli benda. Baik, ada allowance kerajaan beri ke dia 300 sebulan. 300 tahun katakan. Allowance pakaian. Dia buat pakaian habis 200. Dah 100 tu, roliknya kerajaan minta balik tau. Dah, halal lah. Dia boleh beli benda-benda lain lah.